Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision 38 Days Grammar Challenge. So, sebenarnya saya sekarang buat ulang kaji 38 bab yang terpenting dalam grammar. Jadi mengapa saya buat ulang kaji? Mengapa saya tidak teruskan tahap 2, tahap 3, tahap 4? Sebab setiap orang termasuk saya, kalau belajar satu kali, buat latihan satu kali, tidak akan dapat semua betul. Tidak akan pandai semua. Jadi bagi saya, kalau asasnya kukuh, senang sekali untuk seseorang itu maju ke depan. Jikalau pada tahap satu pun menemui masalah dan masih tidak berapa fasih, tetapi sudah maju ke tahap 2, tahap 3. Sama juga sampai ke tahap yang terakhir masih ada banyak kelemahan sebab yang asasnya belum kukuh. Seperti rumah, jikalau 4 tiang itu goyang dan goyang, rumah itu tidak kekal, pasti dia akan rebah. Sebab itu selepas saya memuat naik video buku ini, masa itu waktu saya menjual buku ini, banyak yang membeli, terima kasih. Dan saya pada masa saya menjual buku, saya selalu berpikir, adakah betul setakat menjual sahaja? Saya rasa tidak betul. Sebab ramai orang apabila membeli buku atau membeli sesuatu yang baru, ramai orang termasuk saya juga, kadang-kadang minat itu hilang sebab tidak ada motivasi. Tidak ada orang yang seperti kita belajar katakan alat muzik yang baru. Maksud saya pertama kali belajar sendiri, alat muzik kah, buku kah, sendiri belajar DIY. Jikalau tidak ada motivasi dari tepi, tidak ada orang yang membimbing, memandu, semua sendiri buat, kerap sekali pada pertengahan ada ramai yang akan putus asa, ada ramai yang akan simpan di satu sudut dan lama-kelamaan lupakan hal itu, termasuk saya. Sebab itu waktu saya menjual buku ini, saya ingin memastikan semua orang pandai. Sesiapa yang membeli buku saya mesti pandai. Jadi saya pun mulalah 38 hari cabaran 38 hari. Maksudnya saya mencabar sesiapa yang membeli buku saya itu dalam masa 38 hari, habiskan 38 bab. Saya sendiri memimpin melalui teladan. Setiap hari saya memuat naik video dan saya habiskan buku ini. Dan setiap soalan yang terdapat dalam buku ini, 38 bab, saya habiskan di dalam YouTube channel saya. Sekarang kamu boleh menonton juga. So dengan cara ini, harapan saya dan tujuan saya adalah sesiapa yang membeli buku ini dapat mendalami dan memperluaskan pengetahuan mereka dalam segi grammar, yaitu inti bahasa, yaitu krim bahasa. Dan ke 38 bab ini akan ikut kita sehingga ke tahap
tertinggi. Dari sekolah rendah, bukankah kamu belajar adjectives, adverbs, tenses, present tense, past tense, future tense, continuous tense? Bukankah kamu belajar? Sampai hari ini masih mesti belajar. Sebab apa? Ke-38 bab yang terdapat dalam buku ini akan ikut kita sehingga ke akhir. Ke bab 7, ke tahap 7, ke tahap 6, kamu mesti belajar. Adjectives, adverbs, prepositions, articles, countable, uncountable nouns, sampai habis. Sebab itu saya buat ulang kaji. Jadi soalan yang kamu lihat di papan dengan buku ini, soalannya langsung tidak sama. Hanya topiknya sama. Pasti, sebab tidak ada topik yang lain. Yang paling penting 38 memang dalam buku ini. Jadi sekarang kamu, sesiapa yang telah membeli buku ini dan sudah habis, saya berharap akan mendapat peluang kedua, membuat soalan-soalan dan memahaminya, mendalami grammar 38 bab ini. Seperti saya cakap tadi, kalau saya pun belajar sesuatu, saya rasa saya buat satu kali saja, mungkin ada banyak, bukan mungkin, pasti ada banyak yang salah. Kemudian saya buat lagi 2-3 kali, saya dapat lebih banyak betul. Tetapi tidak mestinya semua betul juga. So saya harap kamu mengikutilah saya, mengikutilah bab-bab yang saya memuat naik di YouTube channel saya, dan memperluaskanlah grammar kamu. Jadi seperti biasa, saya akan mula dengan pembetulan. Ini kerja rumah yang saya telah beri sebelum kelas ini. Jadi pada masa itu saya memberi kerja rumah, underline the common nouns. Common nouns ialah nama am, orang, binatang, benda, dan tempat. Jadi garislah. The lions are kept in cages in the zoo. Lions, cages, zoo. Ini dipanggil apa? Common nouns, nama am. My brother is listening to the radio. Brother, radio adalah common nouns, nama am. The cobbler is mending my shoes. Cobbler, shoes. Dua-dua pun common nouns, nama am, boleh nampak dengan mata. Our teacher drives a new car to school. Teacher, car, school. Ketiga-tiga ini dipanggil common nouns, nama am. A few students are eating in the canteen. Students, canteen. Kita panggil dia common nouns. My sister likes to eat sweets and cookies. Sister, sweets, cookies. Ketiga-tiga ini dipanggil apa? Common noun. Garis sahaja. Latihan yang seterusnya, tulis huruf besar, capital letters untuk proper nouns, nama khas. Proper nouns adalah nama yang kita beri kepada orang, binatang, benda, dan tempat. Contoh, my best friend is Lim Beng Sen. LBS, huruf besar, nama orang. We watched a movie at the Odeon Cinema. Panggung wayang Odeon. Nama untuk panggung wayang, jadi huruf besar OC. Rani is studying in Sekolah Menengah Aman. RSMA, huruf besar. Rani nama orang, itu nama sekolah, huruf besar. Proper nouns, okay, nama khas. Encik Zaki is staying in Ras Hotel in Ipoh. Encik Zaki EZ. Ras Hotel RH, Ipoh I, huruf besar. Nama untuk tempat, hotel, dan orang. Madam Daisy is flying to Bangkok on Sunday. Madam Daisy, MD, huruf besar, nama orang. Bangkok, nama bandaraya, ibu negeri Thailand. Sunday, Monday, Tuesday, huruf besar. Mr. Wong drives a Honda Accord to work. Mr. Wong, nama orang. Honda Accord, nama kereta. Jenama, model. Mesti huruf besar. The students visited the National Museum in Kuala Lumpur in October last year. National Museum, museum
nasional huruf besar. Kuala Lumpur KL huruf besar, Oktober O huruf besar. Oke, so itu semua huruf besar dipanggil apa? Proper nouns. Oke, dan sekarang kita ke bab yang baru, countable and uncountable nouns. Sebelum kita belajar countable and uncountable nouns, biar kita mengulang kaji, kita mesti bermula dari nouns. Nouns ialah nama orang, binatang, benda, dan tempat. People, animals, places, and things. People contohnya boys, animals contohnya cats, places contohnya schools, things contohnya pens, things contohnya oil. Yang saya titik tanda betul ini boleh kira. Contohnya boys boleh kira, cats boleh kira, schools boleh kira, pens boleh kira, tetapi oil tak boleh kira, jadi pangkah. Oke, so things itu mesti hati-hati. Ada yang boleh kira, ada yang tidak boleh kira. Oke, kalau boleh kira kita panggilnya countable nouns. Kalau tidak boleh kira kita panggilnya uncountable nouns. So homework for you, kerja rumah. Sini ada 12 perkataan. Kamu mesti petik setiap perkataan dan isi di tempat yang tertentu. Kalau boleh kira countable noun, tulis di sini. Kalau tidak boleh kira uncountable nouns, tulis di sini. Oke? Exercise 2. Tulis atau n. Boleh kira, n pun boleh kira. Artinya satu, n artinya satu juga. Tetapi n digunakan untuk perkataan-perkataan di mana sebutannya ialah vokal a, e, i, o, u. Gunakan n. Kalau bukan a, e, i, o, u, kita gunakan maksudnya satu. Boleh kira. Exercise 3. Tulis di sini a few atau a little. Kalau a few boleh kira, maksudnya beberapa. Kalau a little tidak boleh kira, artinya sedikit. Oke, jadi cobalah. Dan pada video yang baru kita akan bermula dari pembetulan. Kemudian saya akan memberi kamu bab yang seterusnya, saya buat penerangan dan saya beri kepada kamu kerja rumah baru. Oke, supaya kamu lebih cepat pandai. Dan saya ingin berkongsi dengan semua apa sedang terjadi sekarang, ya. Apakah isu-isu semasa sekarang. Oke. Pada 9 hari bulan November, saya telah membuka satu kursus online, kelas online, dan kami telah tamat kursus ini pada 14 hari bulan Desember. Jadi sekarang saya dalam perancangan untuk membuka kelas baru, kelas online baru. Jadi sesiapa yang ingin menyertai kursus online saya, writing, speaking, grammar, silalah WhatsApp kepada saya dan saya akan memberi kamu butir-butir terperinci. WhatsApp saya ialah 019 7878 299. Jadi WhatsApp kepada saya. Dan sesiapa yang ingin membeli buku ini sama juga WhatsApp kepada saya. Oke, dan saya akan urus buku ini dihantar ke rumah kamu. Oke. Jadi sekian, terima kasih. Terima kasih kerana memilih YouTube channel saya. Dan sehingga kita berjumpa, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Sekian, terima kasih.